aku jauh, sentiasa ku teguh, pertahankan tanah airku. Panas hujan ku tempuh, penuhi harapanku, negaraku gagah bersatu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari Pusaka UTM ingin mengucapkan Selamat Hari Malaysia kepada semua warga UTM. Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan. Selamat Hari Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya mewakili Perpustakaan UTM Kampung ingin mengucapkan Selamat Hari Malaysia kepada semua. Selamat Hari Malaysia, dekat perpaduan, penuhi harapan.